Sini dah. Dah mah awal cakap lah. Asya. Walau sawa. Masawa. Dah awal cakap si. Sisi jin bas na sawa leke dogo gabalo le dah. Dah. Setardi. Allah. Dah awal cakap. Mana dah nak gul kau. Alma kena cakap kan je. Mana dah nak sarap. Mana dah nak haji kena bahana. Waru bahana. Ela ala ala da awache tama wayo ko tagali wino ko kapala sisi ya alhamdulillah soke ba bas hawalin alhamdulillah anen tabal tabano fagare allah bas tawala insani sabr bas sabr bas allah gay sabr bas كاي صبر قيامة قيامة الدنيا يا أخو